Kalau anda mencari sebuah earphone Bluetooth dengan harga berpatutan sekitar bawah RM100, Blackstone ada jawapan dia. Assalamualaikum dan hai, jadi video kali ni saya nak test earphone Bluetooth pertama daripada Blackstone, iaitu BX345. Ha, nampak kotak dia warna merah macam tu kan. Sebelum ni saya review barang Blackstone, semuanya jenis yang berwire kan. Ha, yang ini dia ada juga wire tapi sikit je dan dia ada guna Bluetooth. So nak tahu best ke tak? Jom saya review BX345. So inilah dia Blackstone BX345. Okay, first kali dia kata dia ada dual dynamic driver. Ah, ini merupakan sebuah wireless earphone dan juga dia untuk sport. Tapi kalau untuk gaming tu macam mana? Ah, jap lagi kita review, okay? So dekat bahagian kiri kita ada enjoy wireless music. Dekat bahagian belakang ini ialah gambar wireless earphone-nya. So kita buka dulu dia punya plastik ni. Okay, nak tengok macam mana bentuk rupa dia. Macam mana? Okay, first kali kita buka daripada atas. Okay, kita dapat suatu warna hitam. So inilah dia. Nice. Okay, diberikan apa ni? Sekejap kita tengok. Okay, kotak kita letak tepi. Okay, inilah dia punya guide. Okay, quick start guide. Okay, kemudian kita ada voucher warranty 1 tahun. Okay, kat sini 1 tahun. Dan kita ada juga ear plug, okay, dan juga kabel untuk charge. Yalah, dia merupakan sebuah wireless earphone, jadi dia perlu charge. So yang ini mungkin anda tak selesa ataupun anda selesa, anda boleh teruskan pakai. Kalau anda tak nak pakai ini, anda boleh tukar. Diberikan oleh Blackstone secara percuma, so pakai je. So apa kata kita review sikit apa yang best sangat tentang wireless earphone daripada Blackstone ni. Jom. So kalau nak tahu, saya dah pakai dah earphone ni, tapi anda tak nampak kan, sebab saya dapat yang warna hitam dan saya punya kuala pun warna hitam. So dia nampak macam nampak tak nampak lah. Dan bagi saya, kalau design macam ni, anda tak perlu takut kalau dia jatuh ke apa kan, sebabnya dia akan pasti tersangkut dekat anda punya tengkuk. So dekat bahagian ini anda boleh adjust, okay, setakat mana yang anda nak. Adakah anda nak panjang dekat bahagian telinga ataupun anda nak pendek sahaja, anda boleh adjust. Kat sini ialah bahagian plastik, dia boleh lentur tapi jangan lentur kuat sangatlah. Saya pun tak berapa sure dia kuat ke tak. So kalau tengok dekat bahagian kiri ni, kita ada butang kuasa dengan butang kawal bunyi, dan dekat bahagian tepi ni kita ada port pengisasan. Ha, untuk port pengisasan ni dia menggunakan micro USB. So kalau anda pakai baju yang tak ada collar, mungkin dia akan bersangkut dengan kulit macam tu lah. Tapi bahagian dia sentuh tu, dia hanyalah kat bahagian belakang sahaja. So di bahagian kepala ni, anda boleh tukar dia punya earbuds. Kemudian di bahagian kat sini, dia ada dual driver. Sebab tu dia nampak macam membujur sikit kan. Tapi anda jangan risau, kalau anda pakai dia, dia memang ringan. So bila ringan, kalau anda pakai untuk jangka masa lama pun tak ada masalah. Jadi untuk keselesaan, saya boleh bagi 4/5. Sebab kalau anda tengok sini, memang ringan benda ni. Dan juga dia punya wayar tu tak serabut. Kadang-kadang kalau kita pakai jenis wayar tu, dia punya wayar tu kerap kali bergulung. So kita nak buka balik kan, makan masa. Yang ini tak payah, kita pakai je dekat bahagian belakang kola, dah settle. Lepas tu kita pakai lah kat bahagian tepi ni. Kalau nak rasa nak cabut pun tak kisah, lepas je, sebab dia takkan terjatuh kat mana-mana. So selamat lah. Dan untuk mengetahui anda, dia ada IPX5, yang mana kalau anda berpeluh macam percikan-percikan air ke, memang tak rosak lagi, dia tahan lasak. Tapi jangan rendam lah, kalau rendam memang rosak cerita dia. So benda yang kita nak paling fokuskan sekali lah tentang bunyi dia. Haa, kena tahu bunyi dia ni lebih kepada bunyi signature untuk Blackstone, iaitu deep bass. Dalam banyak-banyak saya test earphone Bluetooth, yang inilah yang paling deep bass, yang paling padu sekali saya pakai. So kalau anda peminat bunyi bass, saya rasa ini memang patut dibeli. Lagipun kalau kita lari ke, kita jogging ke, kita selalu dengar lagu yang rancak, betul tak? Jaranglah kita lari dengan lagu yang sendu. So bila lagu rancak ni, bunyi bass dia lebih memainkan peranan. So untuk earphone ni, saya rasa memang terbaiklah untuk anda buat sukan. Dan mungkin anda tertanya-tanya, boleh tak earphone ni dibuat gaming? Jawapan dia ialah boleh. Saya dah test gaming dekat earphone ni, dan macam biasa, mana-mana earphone yang menggunakan Bluetooth mesti akan ada delay. Saya guna yang ini, yang ini pun ada delay, tapi delay dia tak adalah teruk sangat. So bagi saya, boleh bincang lagi lah untuk gaming, tapi saya tak sarankan sangat lah. Bercakap tentang bunyi bass tadi, ha, untuk bunyi middle dan juga treble dia, dia agak kurang sikit lah. Jadi kalau anda lebih kepada bunyi lagu yang vocal, saya rasa yang ni dia tak berapa sesuai sikit. Tapi overall, kalau nak dengar lagu rancak-rancak, saya rasa ini yang pilihan terbaik.
baik. So selalu dekat pasaran, kalau earphone bluetooth dia jual dengan harga RM100 ke atas macam tu. Tapi untuk Plexstone BX345 ni dia jual dengan harga sekitar RM60 je. Oh, okey lah, berpatutan. Dan tak silap saya ada 3 jenis warna, warna hitam, warna merah dan juga warna gold. Kalau anda nak beli, anda boleh beli di pengedar sah. Ha, kalau nak anda link untuk Shopee, saya dah ada sediakan di bahagian bawah. Jadi apa pendapat anda tentang earphone ni? Saya rasa kalau warna hitam ni dia tak nampak sangat letak kat tengkuk kan. Ha, tengok saya pakai. Ha, tengok dah ada hilang dah earphone ni. Jadi nyatakan pendapat anda tentang barang Plexstone kali ni. Untuk sukan ni memang terbaik lah bagi saya. Dan jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih. Jumpa lagi.